KPM Assalamualaikum salam sejahtera tentunya ada seram menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Nazri baik hari ini hari Isnin 22 Mac 2021 hari ini subjek yang kita nak belajar dan insya-Allah mendapat keputusan yang cemerlang adalah subjek Tasawuf Islam. Dengar katanya subjek ini hari Khamis ni maksudnya tinggal lagi berapa hari ni Eh, 2 3 hari macam tu je kan. Jadi saya pasti calon-calon SPM semua dah bersedia. Apa? Belum bersedia? Aduh, macam mana ni? Tak apa, tak apa, tak apa. Jangan risau, jangan risau. Abang Akmal dan juga cikgu, bakal cikgu yang akan mengajar anda semua ni akan membantu anda semua. Relax, relax. Ah, ha, tapi saya pasti anda semua tertanya-tanya lah kan. Eh, siapakah cikgu ini? Katanya dah datang dua kali. Wow, siapakah dia? Ini dia. Ah, ha, tapi sebelum itu kita juga nak tahu lah kan, alalang ha, saya dah cakap dua kali saya pasti cikgu ini asalnya daripada Johor dan mempunyai pengalaman cukup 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 banyak sebenarnya untuk mengajar anda bagi subjek tasawuf Islam. Ha, dan hari ini apa yang istimewanya adalah kita ada dua buah sekolah pilihan hari ini. Ha, dan katanya bukan ada dua orang yang bukan berbangsa orang kata Melayu lah kan untuk mengambil subjek ini dan saya pasti saya juga nak tahu senang ke tak senang ke untuk mengambil subjek ini. Itu semua sekejap lagi. Ha, tapi sekarang ini kita nak tahu adakah kita semua dah bersedia untuk mengetahui siapakah cikgu tersebut. Ianya bermula daripada huruf Z. Ha? Huruf Z adakah Zakaria? Adakah Zazali? Ha? Ini dia kita nak tengok. Ah ha, siapa cikgu itu? Siapakah? Siapakah? Kita nak tengok cikgu tersebut. Ha, alright. Okey tapi sebelum itu ha apa kata kita jemput cikgu terlebih dahulu cikgu assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh ah biasalah cikgu kan ha, dia biasa. hari ini mandi blues <laughs> <laughs> cikgu dia yes, kata iya. cikgu daripada batu pahat johor ya yeah, betul jauh perjalanan cikgu untuk sampai ke sini untuk mengajar anak-anak murid di rumah yeah. kan mengenai subjek tasawuf Islam itulah yeah. kan cikgu uh -huh. cikgu punya pendapatlah kan adakah subjek tasawuf Islam ni adalah subjek yang cukup mudah sehingga kan ada juga mm -hmm. uh, calon Presiden yang bukan berbangsa Melayu ini mengambil subjek ini juga cikgu. Oh, pada pendapat saya, ya, yep. ia bukan satu benda yang mudah. Okey, tapi dia akan jadi mudah uh -huh. kalau calon tahu teknik dan uh -huh. panduan yang betul ha. untuk menjawab soalan tasawur Islam nanti. Okey, dan yang penting. dan tasawur Islam ni dia ada berapa kertas cikgu sebenarnya? Jadi dua kertas, dua kertas, kertas satu dan kertas dua. Uh -huh. Okey, pagi kita akan kertas satu. Uh -huh. Kamis Jumaat tu kemudian okay. sambung kertas dua. insya-Allah. Insya-Allah, itu pandangan cikgu sendirilah mengenai tasawur Islam dan yeah, cikgu dan saya pasti cikgu mempunyai satu orang kata harapan yang menggunung untuk memastikan calon-calon SPM tahun ini akan mendapat 100% keputusan yang cemerlang. Betul cikgu ya? Eh? betul. Ah, dan mungkin cikgu boleh kongsikan uh, sedikitlah kan. Kita nak tahu juga uh, pandangan cikgu dan juga pelajar-pelajar ni kita nak tahu ni kan. Yeah. Apa kata mereka mengenai subjek tasawuf Islam? Ha, sebab cikgu cakap tadi senang je. Boleh jawab tak ada masalah. Tapi apa pula kata mereka ini? Ini dia. Ah, tapi cikgu, sebelum itu kan, sebelum kita tengok ni pandangan pelajar, cikgu, saya nak ajar cikgu pergi ke klinik saya boleh? Okey, boleh. <laughs> ke farmasi saya sebab kita tahu kan, kita masih lagi belum menang cikgu. Ya, betul. Jadi kita di sini di Didik TV juga mengamalkan segala orang kata protokol kesihatan. seperti kami menjaga jarak satu meter. Wah, ini dah bukan satu meter. Jauh dah kan <laughs> Dan juga sentiasa makan bentuk muka dan mencuci tangan menggunakan hand sanitizer. Jadi cikgu, saya kalau boleh minta Siliu? cikgu ah membasuh tangan cikgu terlebih dahulu dengan menggunakan hand sanitizer dan saya juga akan menggunakan hand sanitizer untuk mencuci tangan hingga bersih. Baik dan selepas itu nak cakap menjaga jarak, kita dah menjaga jarak. Betul. Cikgu pun sihat alhamdulillah. alhamdulillah. dan juga ingin memberi cikgu orang kata senang sikit waktu mengajar kita boleh buka pelitok muka tetapi ah. janganlah campak ke sana campak ke sini begitu saja <laughs> sebabnya dekat sini kita ada ini dia cikgu ziplock. tempat cikgu boleh letak dengan selamat dan bersih silakan cikgu ambil satu terlebih cikgu dahulu ha ha okey dan saya juga akan mengambil ini juga untuk menyimpannya okey kita boleh letak cikgu selamat eh. Cukur selamat. Okey, ha cikgu. Tadi cikgu ada cerita lain kat rumah dia tanya, "Eh, kita nak kenal lagi lah mengenai cikgu Zazali ni kan? Apa Zazali ni kan? Zazali dah cerita ah, cerita <laughs> lain. Cerita lain. <laughs> Okey, jadi saya pasti siapakah cikgu Zazali ni sebenarnya? Inilah dia. Jangan susahkan, mudahkan dan selesaikan. Selesaikan. Yeah. Saya rasa itu adalah satu orang kata kurs yang cukup-cukup orang, orang berguna lah untuk contoh yang mana Kita jangan pening-pening kepala. Kita faham dulu soalan dan selepas itu insyaAllah kita dapat menjawabnya. Betul cikgu eh? Betul. Ha, macam tadi ha, saya ada menaikkan kepada cikgu. Cikgu nak tahu tak pendapat contoh lain SPM di luar sana? Eh, perlu? Saya perlu tahu. Ha, kan? Ha, kita aha, nak aha. tahu juga sama mereka ni ha, nervous ke tak nervous ke? atau mereka sangat-sangat excited ke tak kan? Ha, kalau tahu cikgu, mungkin cikgu boleh cakap jom. Cuma cikgu cakap jom. jom. Okey semua. Jom kita lihat. Dede TV KPM. Assalamualaikum, hai. Saya Muhammad Azam bin Sawal dari Sekolah SMK Sri Pedana, Paderi Batu Pak Johor. Saya suka belajar Tauhid Islam kerana Tasawwuf Islam mengajar saya konsep konsep Islam yang sebenar. Ha, jom, kawan-kawan belajar Tauhid Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Arifuddin bin Zulkifli dari SMK Sudah Berdana Raja Batu Pahat Johor Saya nak cakap yang saya suka belajar Tasawak Islam kerana Tasawak Islam menceritakan tentang cara untuk menyelesaikan masalah dalam kehidupan seharian mengikut cara Islam Tasawak Islam awesome, bye bye Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Narzainina binti Muhammad Nawi dari SMK Suria Perdana, Pahit Raja Batu Pahat, Johor. Saya suka belajar tasawuf Islam, tapi saya lemah di bahagian tajuk perundangan Islam. Insya Allah, saya akan lebih fokus pada tajuk perundangan Islam ini melalui Didik TV yang akan dirancangkan sebentar nanti. Tasawuf Islam, we are the best! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, nama saya Siti Amirah Timasrom dari SMK Sabdana Pak Raja Batu Pahit Johor. Saya seronok belajar tasawuf Islam ini. Akan tetapi, saya keliru dalam bahagian matlamat perundangan Islam. Saya yakin, lagi percaya bahawa Ustazah Umi dan rancangan Didik TV akan membantu saya. Tasawuf Islam students, you can do it. Didik TV KPM Ah, macam mana cikgu? Nampaknya semua dah bersedia eh. Ya betul, saya nampak memang muka-muka mereka muka nak berjaya betul tu. Ah, uh, saya suka tu. Cikgu boleh jadi host lah sebenarnya. Ah, malu saya. <laughs> saya jadi cikgu lah <laughs> macam tu. Cikgu, kita juga tak tahu kan? Kita dah tahu dah siapakah cikgu yang mengajar kita pada hari ini. ini kita saya. juga dah tahu pandangan pelajar mengenai subjek ini kan? Ya, ada yang apa seorang tu kata we are the best, you're the best semua kan. Dan ni kita nak tahu juga sekolah pilihan hari ini. Katanya ada dua buah sekolah, cikgu. Betul. Ah, cikgu nak tahu sekarang atau cikgu kita nak berhenti rehat dulu cikgu? Mana satu cikgu nak? Uh, ikut pengacara Akmal yang handsome. uh, saya follow saja. Oh, ingat cikgu yang nak throw kan? <laughs> okey, okey. Kalau macam tu kita memperkenalkan dulu lah. Eh. Ya, sekolah pilihan hari ini. Ha, ini dia di belakang cikgu. Ha, dia bawa satu bas katanya. <laughs> Hello, Assalamualaikum. Dan apa khabar? Selamat petang. Assalamualaikum. Ya, cikgu, mungkin cikgu uh, dahulu boleh memperkenalkan siapakah anak-anak murid kita ni, cikgu. Okey, insya-Allah yang atas tu ialah Alia Nadia. Okey, okay. Alia Nadia. Alia Nadia. Alia. Alia. Hai. Okay, Hello, annyeong. Oh, Bahasa lagi. Keluar bahasa lagi. <laughs> Okey, dan seterusnya cikgu siapakah? Kita ada Afiq juga. Okey. Okey, uh, kita ada Yamuna, ya ya. Ah. Uh, Max, kita panggil Max. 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 dengan Yamuna ialah pelajar yang non muslim. Ah. Yang ambil status sawu. Okey, Max eh? Ya, Max panggil dia Max. Max. Yeah. Ah, Max. Apa khabar Max? Ah, kau baik. Alright, nice. Dan juga Yamuna. How are you? <laughs> Cantik green screen belakang dia eh. Ya? <laughs> Dan sebelah tu cikgu, siapa cikgu? Okey, ini Afiq. Mama Afiq. Yang bawah sekali Atira. Okey, Tira. Okay, yang last yang handsome ni yang Aha. comel Izlan. IZLAN, cantik yeah. sofa rumah IZLAN kan? Bunga-bunga. Yeah. Ha, <laughs> Okey, saya pasti kita semua dah tahu dah cikgu kan? Ya, yeah, ha, Sekolah pilihan hari ini dan saya pasti anda semua juga dah bersedia. Tapi cikgu, yeah, kita nak berhenti yeah. rehat dulu boleh cikgu ya? Eh? Boleh, boleh. Alright, sempat sini kita akan sambung dalam road to success SPM 2020 bersama dengan cikgu Zazali dalam subjek Tasawud Islam. We'll be right back guys. Okey cikgu, ha? ini semua kan? <laughs> Ded TV KPM. Ded TV KPM. Alright, mesej kami aksikan Road to Success SPM 2020 yang mana hari ini kita akan uh, belajar bagi subjek Tasawuh Islam. Baik, sebelum kita nak mulakan kita punya kelas, kita punya sesi pembelajaran kita pada petang ini, ingat kita belum menang lagi. Kita jaga kita jadi sila patuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan, menjaga jarak 1 meter bila berada di orang kita tempat orang awam kan bila ramai-ramai orang tu dan pastikan sentiasalah kalau masuk ke kedai, ke restoran ke, atau mana-mana Jangan lupa untuk scan uh, QR Code Kalau tidak, cikgu Berapa ribu kita kena bayar, cikgu? Uh, mungkin 10 ribu Mungkin RM10,000. Yeah. ribu Ya, daripada reaksi cikgu Kita pernah nampak dia pernah didenda, cikgu eh? Oh, tidak, oh, tidak. Saya, <laughs> saya seorang yang baik, insyaAllah <laughs> Alhamdulillah Okey, kepada anda semua kan Lagi sekali saya ingin memperkenalkan Sekolah pilihan hari ini, cikgu Silakan uh, Yang mana kita ada dua buah sekolah Yang mana yang pertamanya Daripada Sekolah SMK Suria Perdana Batu Pahawai Pahat Johor. Boleh angkat tangan tak? Mana satu SMK Suria Perdana Batu Pahat Johor? Satu, dua, Ada oh, dua orang saja. Ah ha, dua Tiga, orang kita cikgu. Bawah tu lelaki. Oh, lelaki, -laki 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 lelaki, kacau. biasa. Dia biasa relax. Ah, ha, dia cool. Hmm. <laughs> Macam kamu lah. Relax. relax. <laughs> Dan lagi satu sekolah adalah daripada SMK Tanjung Putri Resort Pasir Gudang Johor. Yang mana satu? anak-anak ha, murid daripada SMK Tanjung Putri Resort boleh angkat tangan. Ah, Yamuna dan juga Max ha, Kalau kita tengok Dekat situ Yamuna pakai green skin Mungkin dia nak buat Editing sekejap lagi Ada okay. kapal terbang lalu Dekat dia Dekat gunung berapi kan? Okay Semua dah bersedia ke Kawan-kawan ah, kita Pada petang ini Dah bersedia Dah Alright Sudah, cikgu. cikgu saya rasa Ada ah, seorang nak boleh cikgu Ponteng lah cikgu Mungkin dia pergi toilet rasanya. Kita pun sangka baik, insyaAllah. Dia pun <tuk> terbawa cikgu dengan laptop laptop cikgu. <laughs> Okey, saya so pasti cikgu memang dah bersedia lah. InsyaAllah. Uh, sampai daripada pukul 7 pagi kan. Ay, <tuk hmm. <tuk Alright. Dan saya pasti anda juga dah bersedia untuk kita belajar bagaimana kita nak tackle subjek tasaw Islam ini dan insyaAllah akan mendapat keputusan yang cemerlang. Amin. Jadi cikgu, tanpa membuang masa lagi, over to you cikgu. Terima kasih kepada Akmal yang maco dan kacak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Jadi sebelum kita nak pergi kepada percutan, okay. izinkan saya untuk menerangkan asas saja mm -hmm. tentang konsep ataupun kertas Tarasawu Islam SPM 2020. Yep. Ini adalah batch terakhir untuk KBSM. Alamak! Lepas ni KSSM. <laughs> Betul. Uh, okay. So, untuk kertas satu, kertas mm -hmm. satu dia ada dua bahagian. Okay. Bahagian A dan bahagian B. Mm -hmm. Dan dia ada 40 soalan, 20 soalan bahagian A dan 20 soalan bahagian B. Semuanya mm -hmm. item objektif. Okey. Ha, bila sebut item objektif, pastikan calon murid-murid jawab satu jawapan sahaja. Jangan hmm. lebih. Okey. Dan masa yang diperuntukkan ialah satu jam lima belas minit. Ya. Sekejap je. Mm -hmm. Okay, ya. Manakala kertas dua pula, kita ada tujuh soalan. Okey. Masa yang diperuntukkan ialah dua jam tiga puluh minit. Baik. Ha, jadi dicadangkan calon jawab satu soalan tiga puluh minit mm -hmm. sebab calon hanya jawab lima soalan sahaja. Okey. Okey, jangan lebih. Lima cukup. Ha, kalau lebih lebih nanti hilang masa untuk fokus kepada soalan yang diberikan oleh pihak lembaga peperiksaan Malaysia. Baik. Itu yang bahaya sebenarnya. Okey. Okey. So itu gambaran asas tentang kertas satu dan kertas dua tasawuf Islam tahun ini. Hari Kamis. Jangan lupa. Jangan tak datang. Ha, Okey. Okey, boleh terus? Boleh, cikgu. ke mana? Okey, terima kasih. Uh -huh. Okey, kita nak mula. Dah ready, eh? Ah, uh, dah ready ke semua? Ah, nampak semua. Ah, uh, okay. Okay. Oh, mana enggak muka muka dua orang ni cikgu? Ah, uh, ya. Adalah tu. Saya rasa ada tu. Ada. Ah, uh, jangan risau. Ah, uh, kat penonton rumah pun ada seramai yang cikgu ini. InsyaAllah. Insya, Allah, insya Allah. tak ah, uh, okay. apa. mana Akmal ada. Akmal yep. Ya. boleh bantu saya. InsyaAllah. Okey. Kita tengok kertas satu bahagian A. Ya. Okey. Bahagian A ni ada 20 soalan. Semua sekali adalah soalan aneka pilihan jawapan. Mm -hmm. Jawapan dah ada. Pilih je. Uh, macam aku malah, awak dah ada pilih je mana nak. Uh, cikgu saya dah kahwin. Alhamdulillah, nasib baik. Okey. Okey, tengok soalan yang <laughs> pertama. Saya cuba bacakan. Okay. Akmal nak bacakan. Boleh, cikgu. Silakan, Akmal. Antara ciri keunggulan agama Islam ialah... Halo, antara mak. A, bertepatan dengan konsep permodenan. Mm -hmm. A, atau B, A, iaitu membenarkan pemilikan harta. Atau C, A, iaitu menggalakkan umatnya berpoligami. Hmm, cikgu, kenapa tu? <laughs> hmm, ada masalah tu. Okay, dan B bersesuaian dengan fitrah kejadian manusia antara A, B, C, D cikgu. Inilah masih nak tanya kepada Betul. mereka. Betul. Itulah sebenarnya yeah. kita akan tanya calon-calon yang muka dah bersedia sangat-sangat dia ni. Ha uh -huh. Okey, kita cuba minta kalau calon dah dapat soalan ni, uh -huh. okey, dalam masa 3 saat, okey. Calon boleh pilih sama ada jawapan A, B, C dengan D. B. Okey, tiga saat angkat kertas dan tayangkan kepada kawan-kawan yang berada di rumah. Yap. Yep. Okey. Boleh boleh. Kita kira sama sama-sama. Oi, dia dah angkat. Oi, dah angkat <laughs> dulu. Bahu. Nampak tak? Bersemangat. Eh? Tiba-tiba je -tiba <laughs> <dia> ada. <laughs> Alhamdulillah, <laughs> semua di. Ya. Yeah. Okey, adakah betul? Ha. Uh, ah. Uh. Okey, kita akan tengok. Ya, yeah, betul. Memang ah. jawapan dia B. Tahniah hmm. kepada semua calon dan juga kepada Akmal. Ya. Yeah. Kebetulan ke apa? Tak saya angkat lu baru angkat. Betul, saya nampak. Saya saksikan je okay? hmm. Ah cuma kalau perasan yeah. uh, Akmal kalau <laughs> yes, perasaan kenapa saya ada letak question mark dekat sini? Mana cikgu? Dekat oh. A ni. Okey. Okay. sebenarnya kalau calon pada ketika dia nak pilih jawapan dia keliru. Mm hmm. Istilahnya confuse. Okey. Ah dia confuse. Eh, ini salah ke betul? Salah ke betul? Betul mm -hmm. ke salah? Ah, tinggalkan dulu. Okay, okay, tengok jawab pilihan jawapan yang lain. Ya, yang okay, itu bilah. Okay. Ah ha, kalau dia rasa macam eh macam ya macam tak ya mm -hmm. Okay, Terus pergi kepada yang C. Okay, ha, C of course lah salah kan? Ya. Yeah. Okay, sebab itu bukan ciri keunggulan. Betul juga. <laughs> eh tiba-tiba menyokong eh. dan yang ni itulah yang betul sebab Islam ni dia bersesuaian dengan fitrah kejadian manusia. manusia. Ha, so tadi semua calon yang ada dekat depan saya di studio ni, mm -hmm. mungkin yang berada di rumah jawab pilihan jawapan D termasuk Akmal ha, Tania. Terima kasih cikgu. Saya harap apa skor markah dah. Satu baru. <laughs> ha, jangan tamak. Orang tamak selalu rugi. Ya yeah, cikgu. <laughs> yang mulah cikgu marah lah. Marah cikgu balik. Eh Cik, jangan. Kita kena hormat cikgu lah. Okey. Ha -ha. Boleh kita pergi terus soalan yang kedua? Okey. Okey. Soalan yang kedua. Okey. Ha -ha. Setelah amalan baik dan jahat dibacakan. Hmm. Okey. Amalan tersebut ditimbang hmm. untuk menentukan ke arah mana mereka akan ditempatkan sama ada ke syurga atau ke neraka. Ya. Yeah. Okey, setelah... Kita nak tahu... kat mana keyword ataupun kata kunci dia. Hmm. Sebenarnya... Kalau calon ataupun murid bijak... Dia tahu... Okey. Dia akan tanda dulu. Amalan okay, baik. Dan amalan jalan. baik itu. Sebenarnya... Sebelum ini kita dah dedahkan... Bagaimana nak tanda arahan soalan... Dan juga tanda kata kunci dia. Hmm. Sama ada... Sama ada kamu nak... Ataupun calon nak gunakan... Highlighter... Ataupun hmm. tanda pakai pen... Tak ada masalah. Okey. Okay, sekarang ini kita tengok... Lagi satu ialah ditimbang untuk ke syurga atau neraka. Mm -hmm. Ah okey agak-agaklah. Hmm agak-agaklah. Yeah. Ya. Yeah. Okey, calon kita tahu ke tidak jawapan untuk soalan dua ini? ah. Uh -huh. Tahu ke? Siapa boleh cuba? Izlan? Izlan yang macho? Izlan ah yang bawah kanan tu. Ha ah, nampak senyum ah, dia. boleh buka ah, ni on mic, okey. Izlan dengar tak? Dengar-dengar. Dengar-dengar. Ah, Okey. Oh, Irfan, ya. sorry. Ah, mata saya dah rabun maklum dah. Usia, pengaruh usia. Okey, Irfan. Ya. Cuba Irfan jawab soalan Islam nombor 2. Izlan Apa dia? Izlan, Izlan. Ah, izlan, izlan, Nah, siapa marah saya tadi? Ada ah. Ada suara-suara kat luar je. Teruk betul orang tu. Ni Max tadi. Ah. Okey, Izlan. Ah, Okey, Izlan. Agak-agak Izlan lah. Apa jawapan untuk soalan nombor 2? Ah, ah. Eh, misalkan. Eh, hisab. Okey. Uh -huh. Cuba kawan-kawan yang lain uh -huh. betul ke salah jawapan Island tadi? Kalau betul angkat tanda betul, kalau salah angkat tanda salah. <laughs> eh. Ah. Okey. Ya. Ya, cikgu. Tiba-tiba aku mahu angkat dulu. <laughs> ya, yeah, saya angkat juga, cikgu. Ha. <laughs> Okey. masuknya jawapan dia ialah hisab. E. Tahniah Izlan. Nampak tak muka orang-orang cemerlang. Hebat yeah. kan? Yeah. Alhamdulillah. Okey, sebenarnya jawapan ni memang eh cuma mm -hmm. untuk ini Akmal, calon mm -hmm. ataupun pelajar dia kena tahu kata kunci dia iaitu apakah yang dinyatakan sebagai ditimbang. Mm. Kata kunci kat sini ialah ditimbang. Okey. Okey, kalaulah amalan tu ditimbang, ah okay, jadi proses ni ialah Hisap sebenarnya. Cuma mm -hmm. tadi saya dah pesan, katakanlah kalau calon dia confused, dia keliru, eh, ya tak ya hisap ni. Tak apalah, mm. tinggalkan dah dahulu. Hulu. Eh, bila keliru tinggal dulu, tapi jangan tinggal terus. Ah bahaya. Okey. So sebenarnya bila semua rasa salah, eh yep. ya ke? Habis semua salah ni, mungkin yang confuse itulah jawapan dia. Ah, tapi ah. kita kena yakin juga cikgu kan? Betul sebab ah. sebenarnya kita kena tahu dia punya kata kunci dia ialah hisap ni kata kunci dia ialah timbang amalan. Apa-apa bila sebut timbang amalan itu ialah hisab. Okey. Kalau kiamat ialah hari kehancuran. Kecuran. Kalau kematian Hilang nyawa. nyawa. Kalaulah kebangkitan, dibangkitkan semula. semula. Maksudnya dalam Islam, bila dah kiamat, manusia akan dibangkitkan semula. semula. Itu kebangkitan. Okay. Ini keyword-keyword yang calon dan pelajar kena tahu untuk memudahkan mereka mengenal pasti istilah-istilah yang ada dalam tasawur Islam. Sebab istilah dia banyak, 100 lebih akmal. Okay. Amat banyak. Kalau calon baca habis semua, dia akan nanti... Bila sampai kat Dewan Perperiksaan kan, eh mana satu eh, mana satu eh. Sebab itulah kita bantu dengan adanya kata kunci. Kata kunci. Ya, yeah. ha. kau kunci cintaku dalam hatimu. hatimu. Ya. Yeah. Eh? Macam lagu siapa tu cikgu eh? Macam kan? kenal lah. Macam kenal. <laughs> Okey, seterusnya. Oh. Okey. Boleh teruskan untuk soalan yang seterusnya Akmal? Boleh, cikgu. Ya, okay, alhamdulillah. Kalau nak break begitu saya ya. Okay. Ha, tak belum nak cikgu kan. <laughs> Okey kita break be. cikgu. Ha, break. Okey. <laughs> <laughs> Okey, ha, boleh tak siapa-siapa tolong bacakan soalan untuk saya? Ha saya nak dengar ni Yamuna, Yamuna. Okey, silakan Yamuna. Ah uh, Yamuna. Ha suka Akmal dengan Yamuna. Sat saya ni saya excited betul tengok green screen belakang ni hmm. tu. Studio ready made. Uh, Okey, <laughs> okay, silakan Yamuna. Yang Munah boleh on mic. Okey, sila baca soalan tersebut. nampak tak? Yang Mona nampak tak? Kalau tak nampak, abang tolong bacakan. Silakan abang Akmal. Oh, saya tolong bacakan untuk Yang ya, Mona. Nanti boleh. Yang Mona tolong jawab uh, bagi pihak abang okey. Okay. Alright, soalan nombor tiga adalah Encik A telah menuduh rakannya yang telah berkahwin melakukan zina tanpa sebarang bukti. Jadi soalannya adalah apakah hukum yang boleh dikenakan ke atas Encik A menurut Islam? Adakah A disebat 40 kali atau B? disebat 80 kali atau C direjam sehingga mati atau D dipenjarakan dalam tempoh tertentu. Jadi Yamuna, ha, saya dah tolong bacakan soalan. Jadi sila pilih jawapan yang betul. Oh pandai dia shortcut je. <laughs> <laughs> Tapi sebelum itu, Akmal. Ya saya. Kita kena tahu dia punya keyword. Kata kunci dalam soalan ni apa? Sebenarnya dia tanya pasal apa? Sebenarnya dia, dia pasal Dia menuduh rakannya. Betul, pandailah Akman. Tapi yeah. tazawukah dulu. Saya dulu ah uh, CPCP, tak apa. Silakan cikgu. Okay. <laughs> okay. yang kedua ialah melakukan zina tanpa sebarang bukti. bukti. Okay, tuduh orang buat zina tapi tak ada bukti. Hmm. Okey. Soalan dia ialah apakah kesalahan ataupun apakah jenayah yang dilakukan oleh Encik, Encik A? Okey. Ha cuba tanya Atira, dia tahu tak? Atira. Atira Atira mana Atira, Atira Majid dia malu-malu je. Ha. Uh. Ya saya. Uh, Anyong, okay. apa jenayah kesalahan yang dia buat ni sebenarnya? Atira. B. Siapa la. Oi, oi la laju eh. Terus bagi jawapanlah. Ha ah. Uh -huh. uh, Atira? Okey, mungkin Tira dia mengelamun jap kat situ. Ah, hang, tak apa, tak apa. Okey, sebenarnya <laughs> Akmal. Sebenarnya Akmal, okey, kita kena tahu untuk tahu benda ni kita kena tahu dia punya hukum jenayah. Sorry, uh, dia kena tahu jenayah yang dilakukan oleh Encik hmm. A. Okay. Sebenarnya jenayah ni ialah jenayah qazaf. Okey. Oh, okay, ataupun khazaf. tuduh zina. zina. Ah, qazaf, tuduh yeah. zina. Dalam hukuman dalam Islam kita ada tiga. Okey, hudud, kisah dengan takzir. Ah ha, bila dah tahu jenis kesalahan tu hmm. baru kita tahu hukum mana yang kita boleh jatuhkan kepada pelaku yang bersalah tadi. Baik. Ah ha, tadi Atira dah jawab B. Ah ha, kita tengoklah B betul ke ha. tidak. Tapi cikgu, ya, kita ya. nak nak tunggu juga si Tira ni. Tu lah, si tunggu tunggu juga. Tira, ini. cepatlah Tira bagi jawapan Tira. Kenapa Alah. tu? Hmm. <laughs> Okey. Tapi, Tapi tak apa. Kejap lagi dia akan datang mungkin <laughs> <Okay. laughs> biasalah gangguan-gangguan ni. Okey. Okay, sebenarnya kalau tadi tidak jawab ialah B, maka betul lah jawapan dia B. Yeah. Alhamdulillah. Okey ada nak bantah jawapan tu? Ah ha, tidak datang balik, lagi cikgu. Alhamdulillah. Ah ha, dah muncul balik. Ah ha, okey. Dah muncul balik. Okey alhamdulillah. Biasalah line masa ni kat kampung-kampung memang ha. macam tu. Sekolah okay, kami tira. sekolah kampung Akmal. Ha ah. Ha ah. Ha. Okey, ha, Tira okey? Tira. okey. Ya okay. ha, okeylah tu. Okey. So jawapan dia 80 kali. Cuma kita nak tahu sebenarnya. Sebenarnya dalam hukum dalam hukuman Islam ni mm -hmm. kita ada banyak ni semua salah kita salahkan eh okey okay, dalam hukum hudud kita ada beberapa jenis hukuman yang kita boleh jatuhkan kepada pesalah mhm mm okey ini keyword keyword yang calon kena tahu yep. okey kalau katakan 100 kali rotan ataupun sebatan itu ialah berzina bagi orang yang belum berkahwin ha, kalau rejam sampai mati yang sudah berkahwin mm -hmm. kalau 80 kali sebatan itu ialah orang yang membuat tuduhan zina, zina tapi tak ada bukti Okey. Ha okay. Contoh macam ni. Contoh kebiasaannya ayat, ayat remaja kan. Hmm. Eh contohlah ni contoh contoh. Okay. Alah cikgu, dua orang tu couple memang dah lama dah buat macam tu. Okay. Itu tuduh zina. Jangan buat. Ha hmm. boleh kena 80 kali sebatan kalau didapati bersalah dalam mahkamah. Okey. Okey. Seterusnya ada minum arak 40 kali sebatan hmm. dan potong tangan bagi yang mencuri kalau didapati bersalah. Salah. Sebenarnya ada dua lagi iaitu murtad dan juga orang yang merompak. Ha, jadi sebenarnya calon dia kena tahu jenis-jenis ataupun hukuman yang dikenakan kepada pelaku-pelaku jenayah yang ditetapkan tadi itu. Okay. Ha, kalau dia tak tahu, dia akan confused. Itu mm -hmm. yang dia, eh 80-100, 80-100. Ha, tembak je lah, tak pun baling dadu. Oh. Ha, itu kita tak mahu. Okay. boleh? Ini tip tambahan saya rasa cukup berguna, cikgu kan? Ya, betul. InsyaAllah berguna. Semua. Okay. Ya. Boleh kita terus, Akmal? Boleh, cikgu. Silakan. Okay. Okey, soalan yang seterusnya nombor empat. Okey, Akmal kita nak minta tolong siapa bacakan Akmal? Kita minta Max ha, yang membelakangkan wardrobe dia. Oh. Ya. Yeah. <laughs> Silakan Max. Okey Max. Soalan ha, nombor empat. Okay. Jadual di atas menerangkan tentang perbezaan antara fatwa dengan istihad. Ya. Yeah. X ialah Okay. Ha. Ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. B dikeluarkan oleh pemerintah, ya. C dikeluarkan oleh para muhsit dan D diputuskan oleh hakim. Akan ya. macam ya. Cuba jawab. Kalau saya cikgu saya agak macam terfikir-fikir cikgu. Yeah, betul. Kenapa tiba-tiba pintu wardrobe Max tiba-tiba dia bergerak sendiri cikgu? Itu antara ilmu yang dimiliki olehnya. Ah, okey saya risau, <laughs> saya risau cikgu. Awalnya ah. misteri-misteri kat saya pula. Saya pun risau juga <laughs> nak balik ni. <laughs> ah. saya mungkin mungkin Max boleh uh, menjawab bagi soalan ini wahai Max, wahai Max. <laughs> wahai Max, cerita kan? Max ah. boleh? Ya. Yeah. Ah, dia C dikeluarkan oleh para mustahid. Ah, okay, C. Okey, kawan-kawan guys yang berada ya. di rumah maupun yang berada di studio. Ya. Cik, cuba angkat mana <tuk> salah ke betul dalam kiraan tiga, satu, dua, dua tiga. Ya. Alamak. I eh, sama ha. dengan Akmal. Alhamdulillah. Yeah. Alhamdulillah. Okay. Akmal boleh ambil tasawul lah lepas ni. InsyaAllah. Saya kan ambil kamis ni. Ya, betul. Saya duduk sebelah yang munah. Ha. Ha. Yelah. <laughs> okay. Tapi pastikan ha, calon di rumah yeah. maupun calon yang berada di studio dan mm -hmm. Akmal juga. Mm -hmm. Kita jangan lupa untuk menandakan kehendak soalan. Okay. Untuk mengelakkan calon rasa keliru dan juga cuai. Mm -hmm. Kebiasaannya okay, Akmal, kertas satu ni mm -hmm. calon biasa cuai. Okey. Ha, sebab dia ambil mudah. Dia Baik. baca soalan sekali, ah ini jawapan, ini jawapan. Kita kita tak nak. Ha, kena hati-hati dekat situ. Okey. Okay. So kalau dekat sini apa kata kunci ijtihad ni ialah dia ialah usaha bersungguh-sungguh oleh seorang mujtahid mm -hmm. dalam menentukan sesuatu hukum. Okey. Ha, keyword ijtihad ialah bersungguh-sungguh. Jadi dan yang kedua orang yang keluarkan kita panggil dia mujtahid. Mushtahid. Kalau akmal perasan, mm -hmm. kan ijtihad ni ejaannya sama lebih kurang macam yang C tu. Oh ya yeah, betul. Ah betul lah. Yeah. Ha ah, so mustahid tu ialah orang yang mengeluarkan ijtihad. Hmm. Ah so hmm. betullah jawapan Max. Jawapan bagi soalan nombor 4 jelah hmm. C. Dikeluarkan oleh para mujtahid. Yeah. Okey. Okey, boleh? Boleh. Kita dapat markah dah cikgu. Dapat markah alhamdulillah. So ingat kalau salah potong, hmm. kalau untuk elakkan kekeliruan, hmm. salah potong, salah potong, uh, kalau yang betul terus pilih jawapan yang tepat. Tepat. Iaitu Ini dia keluarkan oleh para mujtahid. Mujtahid. Okey. Kalau hakim dia lain. -hmm. ha, hakim dia bukan ijtihad. Ha, ini saya nak kongsikan kata kunci dia. -hmm. nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Nak ke tak nak? Nak tak nak? di rumah nak ke tak nak? Saya nak bagi ni. Tak nak saya balik. Cikgu Man. kuat sangat tengok AJL ni cikgu. Ya ke? Saya terlupa tengok hari tu. Okey. Okey, saya teruskan minta maaf. Okey. Ha uh, uh, ah, tapi teruskan. cikgu sebelum kita nak teruskan cikgu. Ha ah, uh, apa katanya ni Max dia nak tukar dia punya wardrobe sebab tak tahu tiba-tiba dia bergerak-gerak pintu ke depan ke belakang eh, ke depan ke belakang. ah, uh, kita nak berehat dulu boleh cikgu? Boleh boleh silakan. Alright, kita nak berehat dulu anak semua jangan ke mana kita akan sambung kita punya subjek tasawuf Islam selepas ini dalam road to success SPM 2020. Dide TV KPM Dide TV KPM Ya, ya masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 20. 20. Baik cikgu tadi kita ya, dah tahu kan empat soalan bagaimana untuk menjawab bagaimana dengan dia punya orang kata-kata kuncinya ya. Dan tadi uh, cikgu ada nak kongsikan mengenai ada salah satu tip cikgu ya eh? Ya betul Ya tapi sebelum tu ingat kita jaga kita, kita belum menang lagi jadi kita kena sentiasa memakai Face mask uh, Ataupun pelitup muka bentuk. dan juga mencuci Tangan Dan menjaga jarak satu meter Okey cikgu okay. back to you Terima kasih Akmal Okey tadi kita dah bincang pasal ijtihad. Jadi sebenarnya ya. dalam ijtihad itu dia ada tiga tajuk yang lain yang pelajar kena tahu yang mm -hmm. calon kena faham. Okey. Jadi bila sebut qada, okey, qada ialah keputusan yang diputuskan dalam mahkamah. Mm -hmm. Ha yang putuskan siapa? ialah hakim. Betul. Okey. Itu qada. Fiqah ialah hukum amali yang diijtihadakan oleh mujtahid. Hukum ya. amali itu macam ha, apakah hukum semai kita sah ataupun tidak, puasa sah ataupun tidak. Okey itu namanya. Fekah. Hukum mm -hmm. amali itu. Okay, Ijtihad ialah usaha bersungguh-sungguh untuk meletakkan hukum, macam kita dah share tadi sebelum mm -hmm. ni kita kongsikan. Manakala fatwa, keyword dia atau kata kunci dia ialah keputusan majlis fatwa yang diwartakan. Okay. Ha, majlis fatwa ini ada dua. Satu untuk fatwa kebangsaan dan lagi satu ialah fatwa negeri. Mm -hmm. Ikut jabatan agama masing-masing. Ini kata kunci dia. Ha, yang pelajar atau calon atau murid kena tahu untuk mengelakkan Murid keliru bagi setiap istilah yang ditanya untuk tajuk ni. Qadha, fiqah, ijtihad dan juga fatwa. Mhm. Mm Okey, boleh Akmal? Boleh, cikgu. Kita sambung? Kita sambung. Okey, alhamdulillah. Okey, eh, tadi ialah soalan aneka pilihan jawapan jadi 20. Kita mm -hmm. tak boleh share semua nanti tak cukup masa. Betul. Betul eh. Jadi kita tengok kepada kertas satu bahagian B pula. Okay. Bahagian B ini ialah soalan yang isi tempat kosong yang calon atau murid kena jawab mm -hmm. based on soalan yang diberikan. Okey. Okey, dia bahagian B ini ada 20 soalan dan pastikan calon hanya tulis satu jawapan sahaja. Baik. Jangan lebih-lebih. Satu je. Okay. Okay. Dan pastikan tulis dalam ruangan yang disediakan. Jangan tulis siapa-siapa. Mm -hmm. Nanti penanda atau pemeriksa anggap itu bukan jawapan. Ah, ha, oh, pandai Kemal. Okay. okay. Kita tengok ini soalan nombor satu dan nombor dua. Mm -hmm. Soalan istilah ini tulis istilah yang betul dengan pernyataan berikut pada ruangan yang disediakan. Akmal untuk makluman Akmal dan juga penonton dan juga calon-calonnya di rumah atau di studio. Soalan ini, soalan yang akan ditanya bagi soalan 21, 22, 23 dan 24. Oh, okey. Ah, ha, bahagian bagi B lah. Ah, ha, ini bahagian B. Okey, okay, dia ada 21 sampai 24, soalan tulis istilah sahaja. Mhm. Uh -huh. Ah, ha, okey, dekat sini kalau tengok soalan nombor 21, boleh kita tengok soalan nombor 21, Akmal? Boleh. Okey, boleh. Siapa ha -ha. nak tolong bacakan Akmal rasa-rasanya? Ah, uh, kita seru Nadia. Boleh ke Nadia? Nadia, betul kan cikgu? Betul, betul. Alia Nadia nama dia. Nadia. Aa, aa. Tapi sebelum itu cikgu, yes, aa, apa kata saya bacakan jelah cikgu. Okey, eh. boleh. Teruskan. Okey, yang mana soalan 21. 21. Perceraian yang diminta oleh pihak isteri kepada suaminya dengan bayaran tertentu yang diterima suami. Jawapannya A cikgu. Ya ke? Angkat jawapan. Angkat. Okay. Suka hati dia je. Okey. Okay. Okay. Sebenarnya so, sebelum kita menjawab akmal, kita tengok yeah. dia punya arahan soalan. Kita nak cari kata kunci dalam soalan tu. Baik. Okey. Kita tengok perceraian yang diminta oleh pihak, pihak isteri. isteri. Bini minta cerai. Hmm. Tapi kena ada bayaran ter tertentu. Oh, so boleh tak isteri minta cerai dengan bayaran tertentu? Tak dengan boleh. Dengan sumber bayaran? Tak boleh. Eh, boleh ke cikgu? Boleh. lah Ha kalau suami jahat kaki ha. pukul kaki arak, kaki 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 yang lain. Hmm. Ha, maka maksudnya isteri kalau dia boleh minta cerai, hmm. boleh minta cerai dengan syarat dia bayar dengan bayaran yang tertentu. okay ha, okey dekat sini ini keyword dia. Hmm. Perceraian yang diminta dengan bayaran tertentu. Okey. Okey, jadi kebiasaannya calon dia kadang-kadang confuse hmm. sebab dalam uh, menyelesaikan masalah rumah tangga ni hmm. dia ada tiga cara yang tasawuf Islam ketengahkan okay. iaitu talak, fasakh dan juga khuluq. Ah, okay. ha, yang mana satu agak-agaknya? Calon ni bagi tahu saya jawapan dia ialah hmm. fasakh. Okey. Ha, adakah fasakh ini betul? Ah, ha, yang itu kena, -kena fikir balik. Ah, ha, bila sebut bayaran, dia mesti ada kata kunci untuk khuluq sebenarnya. Ha. Ah sebenarnya jawapan ini bukan fasah. Jawapan ini ialah khuluq. Ah ha, tapi Akmal katakanlah kalau dia nak tukar jawapan, calon nak tukar jawapan, ya. pastikan potong atau hilangkan jawapan yang salah uh -huh. dan gantikan dengan jawapan yang baru. Ah ha, itulah jawapan saya tadi cikgu. Betul. Saya memang dengar awak cakap macam tu ha, tadi. Bukan saya, saya. Mereka di rumah pun sebut itu cikgu. Ya betul. Ha, betul. <laughs> betul cikgu masa <dah> sebut <laughs> Okey, alhamdulillah. So ingat, untuk soalan ni hanya satu jawapan je. Jangan bagi dua jawapan sebab so, dia minta satu je yeah. i mean, dia memang tertulis kat situ satu ha. saja satu sebab kita panggil ini ialah soalan objektif okey so mesti ada satu jawapan saja jangan lebih okey hmm. okey soalan nombor 22 saya bacakan untuk Akmalah silakan cikgu cik. saya bacakan Akmalah kena jawapan okey okay. okay. <laughs> nice good <Igu>. nice <laughs> kita kena adil kan yeah. ha, okey perkara luar biasa yang berlaku kepada nabi dan rasul, rasul. apa perkara luar biasa yang memang hanya berlaku kepada nabi dan rasul sahaja. Mm -hmm. Kalau saya kat sini cikgu, bila ha, jawapannya dia? agak tak ada kat sini. Jadi Cik saya tak rasa nak. saya tanya apa jawapannya calon-calon SPM? Okay, kita mm -hmm. dengar jawapan calon daripada rumah. Aha. Ha ha. Ha itu Betul, cikgu. betul. Saya dengar jawapan dia ialah mukjizat. Yeah. Alhamdulillah. Ha, ha. Sampai ke sini suara mereka nampak sangat aura kejayaan untuk tasawwuf. TikTok. Ya. Alhamdulillah. Ah uh, kan. pandai cikgu bermainan. <laughs> Luar biasa. <laughs> kita terpaksa buat begitu. Oke. Okay. Ya, okay. <laughs> Sebelum itu Akmal, kita dia ada saya. bagi tip tambahan mm -hmm. untuk calon untuk kita bantu calon okay. untuk membezakan yang tadi tu, yang fasah talak dengan khuluq. Mhm. Mm okay, bila sebut talak dia pembubaran perkahwinan. Yep. Talak ni kuasa suami je. Isteri tak boleh datang ke depan suami? Hmm. Eh, saya saya ceraikan awak, talak tiga. Tiba-tiba je -tiba hmm. bini kata macam tu. Memang tak boleh ya? Ha? Tak boleh cerai. Ha. Kan? Memang tak boleh. Ya. Yep. Okay, kalau fasa, tadi kita sebut, Fasa ialah pembatalan perkahwinan kerana suami melanggar syarat, uh, syarat semasa akad nikah. Ya. Yep. Ha, ah, ini kalau ada pelanggaran syarat ketika akad nikah ataupun pelanggaran syarat akad nikah tu hmm. dalam perkahwinan mereka, so isteri boleh tuntut fasa. Ya. Yep. Dalam mahkamah, bukan dalam Facebook. Hmm. Ah, ha, tak boleh. Adalah ha, dalam Betul. Itu trend sekarang cikgu. Eh, macam mana? Facebook tempat luahan perasaan. Iya. Yeah. Ya. Yeah. Macam biasa buat je. Ha? Uh, ah? Macam biasa buat. Saya tak ada Facebook cikgu. Uh, ha, <laughs> saya ada toktik. Okey, <laughs> <laughs> okay, kalau khuluk pula kita terus sama eh. Lah. Uh, uh. Okey, kalau khuluk pula ialah isteri membayar ganti rugi untuk meminta cerai. cerai. Macam tadi tu ialah untuk khuluk. Uh -huh. Soalan nombor 21. Yep. Okey, manakala untuk soalan nombor 22 tadi tu kita ada yang mukjizat dia tu kan? Uh -huh. Itu ialah tajuk bawa konsep kerasulan, tajuk di kata empat. Jadi sebenarnya dulu bagi yang bagi idea akronim ni anak murid saya. Ah oh. dia kata cikgu susahlah nak apal mukjizat irhas karamah uh -uh. mauna istidraj. Sihe. Sihe. Dia kata pening uh. habis tu. Saya nak buat dia Mikmis. Uh, Mikmis? Mikmis. M I K M I S. Oh. Okay. anak murid saya bagus dia. Besar pahala dia. Betul. Tuh lupa nama dia maklumlah. Pengaruh Akmal usi. cikgu nama dia. Mungkin mungkin Akmal. Yeah. Nur Akmal lagaknya. Ah uh -uh. ah. <laughs> Okey. So kalau mukjizat, semua ini ialah akmal, semua ini ialah perkara luar biasa. Semua perkara luar biasa. Yeah. Tapi cuma yang membezakan ialah siapa yang dapat perkara luar biasa tersebut. So kalau mukjizat hanya nabi dan rasul. rasul. Kalau irhas bakal nabi. nabi. Ha, yeah. contoh macam Nabi Muhammad jalan, kan kan ada orang kata uh, ribet kata ada awan yang mengiringi perjalanannya. Betul. Ha, okay, itu ialah irhas. Hmm. Okey. Hmm. Karamah yang tinggi imannya. Kalau tinggi iman itu, orang biasa sebut wali-wali Allah ok yang mauna kepada manusia biasa macam kita okey ah yang keempat istidraj ialah untuk orang yang melaka, orang yang derhaka kepada Allah mm hmm istidraj diarni derhaka okey yang sihir ialah perkara luar biasa bila kita minta bantuan daripada syaitan akan ah. Ah, timbul tergangan ah itu mustahil lah <laughs> kalau kalau ke perjalanan terbang tak ada masalah itu tak mustahil. Okey. Okey, tapi kalau tiba-tiba ada benda yang di luar ke apa di luar kebiasaan normal kita sebagai manusia, mm -hmm. ada orang boleh buat, mungkin itu ialah sihir. Mm. Ah, ha, so ini antara konsep kerasulan. tajuk dalam konsep kerasulan yang pelajar atau calon kena tahu bagaimana dia membezakan antara satu dengan satu lain yang lain eh, untuk ada eh, punya istilah ataupun kita panggil terminologi dia terminologi tapi Aha. cikgu bila cikgu sebut meek miss itu saya rasa itu adalah salah satu kata kunci yang senang untuk diingat oleh calon calon SPM sewaktu mereka menjawab uh, subjek tauhid Islam nanti. Saya okay. setuju dengan Ahmad. Meek miss. Ya, meek miss. Bukan miss me eh. Betul. Itu Aha, lain miss <laughs> me Itu untuk isteri kita insya-Allah. Iya. Aha. okey. Okey. Boleh terus? Boleh cikgu. Alhamdulillah. Okey, untuk bahagian B pula sebenarnya bahagian B ni ada lagi soalan isi tempat kosong ataupun lengkapkan pernyataan. Soalan ni ialah soalan antara nombor 25, 26, 27 dan 28. Mm -hmm. So sama juga pattern dia ataupun cara dia kita kena tengok dia punya aa, kata kunci dalam soalan tu. Mm -hmm. Okey, kat sini ialah minum arak sebatas sebanyak 40 kali. Ha, okey. Apakah hukuman dia? Apakah nama hukuman dia? Kalau tadi kita pernah ingat balik yang saya share tadi. Yang tadi tu. Hudud, kisos, takzir. Mm -hmm. arak ni masuk dalam mana? Hudud ke kisos ke takzir? Cikgu boleh patah balik? Tak apalah, saya bagi hint, hin hin. Okay. Ha, saya bagi hint. Yang ada hish, hish. Ha, saya, nak tanya, saya nak telefon Dayak Aiman dulu, boleh? Eh, boleh. Dayak Aiman juga. Okay, silakan. Hello Dayak Aiman. Apa? Serius? Yang itu ha. cikgu jawapan ya, dia. Ya, betul. Jawapan dia ialah hukum hudud. Yeah. Alhamdulillah. Yeah. <laughs> M -m. Masihlah, ya. Terima kasih, Dayak Aiman. Ijak Akmal punya permainan. Tetapi <laughs> kalau ada calon jawab kisas, uh kisas bukan. Kisas ialah bukan hukuman hudud. Kisas ni melibatkan hukuman yang anggota badan dan nyawa itu kisos. Contoh kalau ada orang dia membunuh orang lain, yeah. maka dia dipuluh dikisaskkan. Mm. Tapi yang ini ialah hukuman minum arak, maka dia bukan kisos. Kena tukar jawapan. Jangan biar gitu saja Akmal. Kena tukar. Kita tukar Akmal. Padam dan tukar jawapan yang baru. Yeah, sama macam jawapan Akmal dan Dai Aiman tadi. Iya, terima kasih Dai Aiman. Satu markah. Iya. Yeah. Kita patut bersyukur kerana ada Dai Aiman hari ini. <laughs> Okey nombor 26. Ha, kita terus boleh eh? Boleh, okay, nombor 26 cara ha. Islam memelihara kehormatan diri ialah dengan menjatuhkan diri atau maruah. Mm -hmm. Kalau cara jawab macam ni boleh tak? Akmal. Tak boleh sebab dia bagi dua pula pilihan jawapan macam oh, tu. Alah pandailah Akmal cepat tangkap. Ah calon SPM 2020 cikgu. Oh <laughs> hebat. So bila macam ini apa ha, ha. yang Akmal kena buat? Pilih satu saja padam, padam dan kita pilih satu jawapan yang tepat bagi penyataan soalan tersebut. Okay, bagus. Ha, Alhamdulillah. Okey, Paigus. Ini yang ajar saya ni, Afiq Syazwan. Alhamdulillah, bagus. Nampak yeah. tak ilmu berkembang dapat pahala. Ha, yang itu kita nak. Yes, yeah, so soalan untuk 25, 26, 27, 28 ni ialah soalan Easter pak okay. kosong yang mana calon kena bagi satu jawapan, jangan hmm. bagi lebih daripada satu jawapan. Ha, kini ingat tu. Sebab dia soalan objektif. Cikgu, contohlah kan ya, kalau mereka meletak apa itu maruah. Uh -huh. Lepas tu dia bagi lagi satu pilihan jawapan yang betul. Macam mana tu cikgu? Kalau jawapan tu sama erti dengannya. Aha. Okay, mungkin diterima. Mungkin diterima. Baik. Ha, tapi, ha, tapi untuk mengelakkan kemungkinan tu banyak yang berlaku yang tak best. Uh -huh. Kita bagi dia satu jawapan. Saja akmal. Jangan hmm. bagi lebih. Okey. Ha, boleh akmal? Baik cikgu. Saya Adham nak tulis. Saya punya buku nota. Okey. Ah, ha. uh, Oh, cepat dia tulis. Bagus. Yes, Pantas. Okey. Eh? Okay, kita pergi untuk bahagian seterusnya, kita satu ni Okay, mm -hmm. Ini ialah soalan untuk rajah atau jadual. Dia ada daripada soalan nombor 29 sampai 36. Banyak soalan ni mm -hmm. Okay, cuma dekat sini kita tengok. Ia, ini dia tanya juga kepada uh, istilah ataupun terminologi. Okay. Senang ini. Akmal tahu rasanya. Okay, saya baca ke Akmal. Macam Boleh, cikgu. Lah, ha. Ha. Perkara yang diberikan kebebasan kepada seseorang untuk melakukan atau meninggalkannya. Mm -hmm. Bebas nak buat boleh, tak buat pun boleh. Ha yeah. ini ada lima ni Akmal. Saya bagi mm. hint lah. Kita ada wajib, betul. haram, mm -hmm. sunat, makruh dan juga harus. Harus. Ha yang ha. bebas yang mana? Ah, ha, saya tanya pada sisi iman ke? Ha, tak apa saya bantu. Har har, haris, ha, harus. harus. Ha, Alhamdulillah pandai harus. <laughs> Okey, so sebenarnya <laughs> sebelum kita nak, nak nak pilih jawapan tu, kita yeah. kena sama, sama juga uh -huh. kita kena cari keyword dia. So jawapan dia ialah harus. Harus ni bebas, nak buat boleh tak buat pun boleh. Mm. Sebab dua-dua dapat pahala tak dapat dosa. Ya. Ah, ha, contoh dia macam akmalah pakai baju cantik-cantik, kemas-kemas, -cantik, mm. itu harus. Jenis pakai berfashion harus. Yang wajib ni ialah tutup Aurat. Right. aur ha ah. tu beza dia okey okay. boleh okey soalan nombor t pula nombor ni you perkara right. yang ay, sorry u ha ah. ah, ah. ah, betul lah saya semakin semakin ah, disokong okay juga go. i got your back okey alhamdulillah <laughs> menuju ada kemal. alhamdulillah Okay, perkara yang digalakkan oleh agama untuk dilakukan okay, dan diberikan pahala serta balasan syurga hmm. digalakkan buat ya yeah. ha kita ah. ada galak ni ada sunat ada hmm. makroh. ya yep. Rasa-rasa ha, nak sunat ke makro? Eh, cikgu kau tanya saya. Mestilah sunat. Alhamdulillah. Eh, bijaklah. Mungkin. Ya Allah, anak siapalah ni <laughs> cikgu eh. Betullah, bangga <laughs> parents. Alhamdulillah. So, jawapannya ialah sunat. Yeah. Sebenarnya adalah hukum ni lima. Wajib mesti buat. Haram mesti tinggal. Mm -hmm. Sunat galak buat. Makro galak tinggal. Mm -hmm. Harus suka hati. Okay. Ha, nak buat boleh. Tak buat pun boleh. Boleh. Alhamdulillah. Boleh? Iyap. Boleh Kita cikgu. Kita teruskan Then lagi. Like Okey. Okey. Ni soalan pattern yang terakhir untuk kertas satu Yaitu mm -hmm. senang je kerja dia? Tak ada right tak ada pangkah. Hmm. <laughs> Okey. Okey, ada. Alhamdulillah. Memang muncul kita ada benda tu. Cikgu kalau saya pegang je dua-dua, penting boleh Tak boleh. Lah? Tak boleh satu je. Kena ada satu je. Satu je Akmal, okay. tak boleh lebih. Alright. Baik. Okey. Kita tengok soalan nombor 37 Akmal. Ya. Yep. Qada ialah keputusan yang dijatuhkan oleh pihak mahkamah dalam sesuatu perbicaraan. Mm -hmm. Salah ke betul? Salah ke betul cikgu? Ah, ha, salah ke betul? Ha, kalau yang ada macam VV tu, VV. Tanda yang ada macam VV tu. V apa cikgu? Victory. <laughs> v apa cikgu? Ah, ha, tengok arahan soalan. Tandakan tanda right Aa. pada jawapan yang betul. Okay. Tandakan pangkah pada jawapan yang salah. Ha, tanda apa yang macam VV sikit tu Akmal? VV sikit yang inilah cikgu. Ah ha, betul. Oh. Oi lambat dia hari ni. Bukan sebab tadi cikgu dah puji tadi. Dia dah bangga. Bila dah bangga dia lupa diri. Ha. Ya, lupa daratan dah ni. Okey, sebenarnya jawapan dia betul. Qada ialah keputusan yang dijatuhkan dalam mahkamah. Ha okey. So calon kena raidlah right dalam tu. Dalam kotak ni, jangan luar kotak. Mm -hmm. memang kena fikir luar kotak tapi tanda dalam kotak. Okey. Okey. So yang nombor 38, membaca Al-Quran, berzikir, bersedekah adalah contoh ibadat umum. Mm -hmm. ha. Ini kau tak tahu juga, Cikgu. Ha. dah, kalau yang atas tu betul, bawah, Bawah mestilah. Ha. Yang itu. Haah. -ha. Yeah. Ya. <laughs> Cuba angkat mana satu? Ha? <laughs> Cuba kat tu. Ya, yeah, yang merah tu, ha -ha. yang merah. Okey, yeah. yang merah tu ialah salah. Sebenarnya <laughs> <laughs> membaca al-Quran berzikir bukan contoh ibadat umum, dia hmm. adalah contoh ibadat khusus. Yeah. Nah, dalam tasawuf kita ada dua jenis ibadat, ibadat umum dan ibadat khusus. Ibadat khusus ni yang melibatkan diri sendiri. Yeah. Bila kita buat kita dapat pahala. Yeah. Ha, kalau yang umum ia melibatkan orang mm -hmm. lain. So tanda yeah pangkal. Wah, cikgu cukup terhibur petang ni cikgu eh. Ya, yeah, sebab Akmal pandai hiburkan uh, bukan. saya. Bukan, cikgu yang jangan suka sangat cikgu, nanti senawa. Awak <laughs> pecahkan rasa saya. Tak baik tau. <laughs> okey cikgu. Tak maaf cikgu. Okey, tak apa. Okey. Okey, kita akan terus untuk kertas dua. Do. Boleh boleh. Boleh cikgu. Ha okey, kertas dua macam yang saya sebutkan tadi calon yang berada di rumah, pastikan ingat kertas dua ialah soalan yang berkisar tentang subjektif. Okay. Jadi jawapan subjektif ni dia tak perlukan satu jawapan je. Boleh bagi lebih daripada satu jawapan. jawapan. Tapi jangan tamak sangat bagi sampai seratus jawapan. Ha, ah, manalah tahu, tiba dia tahu semua, dia tulis seratus, tak payah. Okay. Membazir masa Akmal. Mm -hmm. okay. Kita terus kepada soalan yang, sorry, untuk kertas, kertas dua. dua. Soalan kertas dua ada tujuh Akmal. Okay. Tujuh soalan. Pilih ataupun jawab lima soalan sahaja. Soalan mm. satu, mesti jawab. Okay. Tak jawab, hilang dua puluh markah. Marka. Oh, ha, rugi. Ya. Yeah. Saya tak tipu betul-betul punya. Banyak. Okey 20 markah hilang begitu saja. Kita akan rugi kat situ. Okay. Salah akan rugi kat situ sebenarnya. Baik. Okey. Okey, kita tengok contoh soalan. Ah ha, dekat sini kita akan kongsikan beberapa tip tambahan yang boleh diberikan perhatian oleh semua calon. Mm -hmm. Khususnya calon yang berada di rumah. Ah ha, tip tambahan daripada yang sebelum ni sebenarnya. Okey. Ah ha, okey. Kita tengok soalan nombor 1A. 1. Akmal boleh bacakan untuk saya. Apakah maksud rasul? Alhamdulillah. Berapa markah Akmal? Itu kat situ ada dua markah cikgu. Ha, Okey, macam biasa Akmal kita tanda dulu kehendak soalan. soalan. Apakah maksud rasul dan juga tanda markah dia sekali Akmal. Oh sebenarnya. Ha. Okay. Tanyakan markah tu sekali berapa. Sebab untuk memastikan sama ada kita nak tahu jenis soalan tu sama ada hmm. soalan itu perlukan huraian jawapan dia perlukan huraian hmm. ataupun tidak ataupun soalan itu adalah soalan hebat. Okey, ah, kemahiran okay. berfikiran aras tinggi. Ya betul. Yeah. Okey. Memang hebatlah kemahiran. Cikgu 3 lah. bulan cikgu saya dengan benda tu? Ah, <laughs> Awak 3 bulan, saya 13 tahun lebih dengan benda lah tu. Apa ha, nampak? <laughs> Okey. Soalan yang kedua, kita baca dulu soalan akan eh. Okey. Okay. Jelaskan dua cara untuk membuktikan kasih, kasih sayang. sayang terhadap Nabi Muhammad. Muhammad. Berapa markah Akmal? Empat markah Empat cikgu. Empat yo. markah. Alhamdulillah. So mm -hmm. kalau macam ni Akmal, soalan nombor A1 A2 ni, ini ialah soalan yang memerlukan pelajar menghuraikan jawapannya. Okey. Ha, kena hurai dulu. Tapi tak apa. Sebelum tu kita tengok soalan soalan 1 A1 dahulu. Mm -hmm. Okey. Okey, ini Cara nak tulis jawapan Akmal dicadangkan kepada calon mm -hmm. apabila calon nak menulis jawapan mm -hmm. pada kertas test ataupun buku jawapan tu mm -hmm. okay. yang pertama kat atas tu tulis nombor soalan soalan satu. okey okey lepas tu baru buat dia punya pembuka jawapan digalakkan buat ah mm -hmm. macam kita share sebelum ni digalakkan buat saya tak kata wajib tapi digalakkan okey contoh pembuka jawapan maksud rasul ialah barulah bagi jawapan dia mm -hmm. okey sebenarnya Akmal dekat sini calon ni dia buat dua-dua jawapan. Oh, okay. Ada dua jawapan. Sepatutnya ada dua poin dekat situ Akmal. Kalau okay. Akmal nak perasan? kita ada dua jawapan di situ. Yang pertama, seorang lelaki dikurniakan wahyu oleh Allah melalui malaikat Jibril, mm -hmm. okay, mm -hmm. untuk dirinya sahaja. sahaja. Okay, seorang lelaki yang dikurniakan wahyu oleh Allah melalui malaikat Jibril untuk dirinya dan disampaikan kepada oh, umatnya. Yeah. Ha, mungkin calon ni dia confuse, dia keliru. Eh mana satu weh? Sebab ada satu maksud untuk nabi Uh, ada satu maksud untuk Rasul. Mm -hmm. ha, cik Ay Akmal teka. Yang mana satu jawapannya? Uh -huh. Kalau saya yang yang, um, yang, um, yang panjang uh, tu cikgu. Ah uh, ya ke cik? Saya tak kata kata uh. panjang tapi kalau awak kata fikir panjang mungkin betul. Uh, sebab selalu kalau yang jawapan yang panjang ni itulah jawapannya. <laughs> oh bijak betul analisis <laughs> dia. Ya yeah, cikgu. Okey sebenarnya jawapan ni ialah yang bawah mm -hmm. tu. Mhm. Okey kebiasaannya Akmal, kebiasaannya calon dia suka bila jawapan salah je dia akan potong. Mm -hmm. ha, dia akan oh. potong. Macam saya pesan sebelum ni untuk kertas dua sahaja. Jangan potong atau jangan padam jawapan yang calon rasa salah. Oh, jangan okay. padam. Biarkan. Ha, okay, biarkan. Ramai ha. orang tak suka dengan cara saya ini. Tapi tolonglah hmm. buat. Sebab kadang-kadang calon dia bila dia keliru, dia eh, mana satu eh, rasa macam yang ni betul, ya. yang Aa. ni salah. Ah ha, dia, rupanya dia padam yang betul. Okay. Dia bagi kita jawapan yang salah. Itu tips cikgu yang sangat berguna. Ya betul. Ha Aa. tolonglah buat macam tu. Ha, cadangan okay. saya. Okey jadi jangan padam, biarkan. Biarkan saja. Biarkan saja. Biar mm -hmm. penanda ataupun pemeriksa yang tanda kertas calon tu. Calon jangan sibuk-sibuk rasa, eh betul lah, salah lah, tak payah. Kata dua je. Kata satu jangan. <laughs> dia beri tanda A dengan B dia ha. bulat kan. Ha dia kata ya itu cikgu kata boleh tanda banyak-banyak. Saya tak kata eh. Ha. Ya. Saya kata kertas dua saja. Ya. Okay. Lagi sekali kertas dua sahaja. Ya. Okay. Terima kasih Akmal. So All ini jawapan right. dia. Okey. Ha. Cuma tadi kalau tengok balik satu A2, Mhm. Okey kena hurai. Kena hurai. Tapi ha. cikgu Cikgu, kalau saya nak minta izin lah kan cikgu eh. Yes, saya, nak saya pergi ingin. balik ke Batu Pahat sekejap. Alamak. Sebabnya saya nak mencari ni pelajar-pelajar kita daripada SMK Suria Perdana. Boleh ke cikgu? Boleh, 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 boleh. Ha, sekejap ha. je. Saya lari sekejap je cikgu. Boleh, boleh. Cepat sikit. Nanti saya bawa dia orang datang sini balik. InsyaAllah. <laughs> orang kita mesti rehat dah. Anak semua jangan ke mana. Sepas ini dalam road to success SPM 2020. Alright. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Hoo, huh, tak sempat nak sampai ke Batu Pahat dah kena cikgu. Allah, abang, siar, siar. Alright, buat U-turn je kau. Allah, bak sial, Alright masih lagi mencagarkan route success SPM 2020 bersama dengan saya dan juga cikgu Zazali. Dan kau kita nampak Ustaz Zanul Fitri cukup seronok petang ni eh. Dah kata cikgu performance mantap. Alright. Okey cikgu. Kita sambung dengan ni. Tips okay. tambahan kita. Silakan. Okay. Sebenarnya untuk menjawab persoalan yang memerlukan huraian, yep. okey, pelajar atau calon atau murid pastikan yeah. dia ada kata hubung jadi saya sediakan formula mudah hurai ni ialah first ataupun pertama calon kena buat jawapan tu mm -hmm. kemudian dia kena pilih kata hubungnya yep. kemudian sebelum pilih kata hubung dia kena tanya jawapan tu kenapa mm. ha nanti saya akan tunjuk contoh dia, Akmal macam oh. confuse muka Akmal tu ha -ha. sian saya tengok itulah ha okay. jadi kita akan tunjuk contoh ha, untuk memudahkan calon yang berada di rumah maupun yang berada di studio pakai baju pink tu. Ha, yang itulah cikgu Ustaz Aznan Fitri tu. Ha ya, yeah, betul lah. Ha sedap okay. dia minum air, kan. Okey, <laughs> patut okay. cikgu. Tengok contoh permuka jawapan dia Akmal. Nombor mm -hmm. 1 A2. Ya. Yep. Yang bawah tu, dua cara untuk membuktikan kasih sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Okey, kalau Akmal perasan ada yang perkataan yang berwarna merah. Ya. Yep. Ha, itu namanya kata hubung dia Akmal. Mhm. Mm ha so, sebenarnya Akmal ...dicadangkan kata hubung yang boleh calon pilih ialah ada tiga. Supaya aa. seperti dan juga kerana. Okey. sebab sebelum ni kita dah share mm -hmm. tentang benda ni. Okey saya cuba terus kat sini. Okay. Cuma macam mana nak bina huraian di Akmal mm -hmm. daripada isi jawapan tu kita tanya kenapa. Contoh jawapan dia selalu mengingatinya. Mm -hmm. Kenapa kena ingat kenapa kena ingat Rasul? Supaya hati tenang. Okey. Okey itu cara yang paling mudah nak bina kuraian. Okey. Ah okey. Kalau kau tengok ah Akmal nampak pula ni. Nah, tu tak boleh. <laughs> okey, kalau tengok yang nombor nombor dua Akmal, jawapan yang kedua, mengamalkan sunnah. Seperti, seperti seperti mesti suka... contoh. Apa contoh sunnah yang Akmal tahu? Aa. Selain daripada yang kat depan ni. Ah suka bersedekah. Sama selain Aa. daripadanya, Aa, bersedekah selalu. Ha hmm, sama <laughs> je. Lainlah cikgu. Iyalah. <laughs> <laughs> sunnah tu apa-apa saja Akmal, apa-apa saja sunnah yang pelajar ataupun calon tahu, murid tahu dia boleh bagi contoh kepada sorry kepada jawapan ni. Hmm. Contohlah senyum, tolong orang, sembahyang sunat, ah. bersunat, tak tahulah. Ya. Yeah. Okay. Ah. itu pun boleh diterima. Kenapa okay. cikgu sudah tu pandang sini cikgu? Ah. Tak, eh, saya terpandang minta maaf, terpana oh, dengan oh, okay. Okey, terpandang cikgu. Okay. <laughs> okay. ini contoh Ahmad. <laughs> Menjari makan baginda, kenapa kena ziarah makan baginda? Ah. Ah. Supaya diri akan lebih mencintai baginda. Mm -mm. Ha itu cara kita nak bina huraian. Yeah. Iya. sorry, huraian. Okay. Ha, yang keempat melakukan suruhan baginda kenapa nak ikut, kenapa nak buat supaya hidup diberkati. Kati. Sebenarnya akmal huraian mm. tak perlu panjang-panjang. Yang penting perkataan ataupun huraian itu dibina mm -hmm. ah dan difahami oleh pemeriksa. Okay. Ha, kalau calon buat dia tak faham, confirm pasti yang menanda pun tak faham. Betul juga. Ha, so kena jaga-jaga kat -jaga sebab sebenarnya markah untuk huraian ini banyak Akmal. Mm -hmm. Kalau calon tak buat huraian dia akan hilang banyak markah. Kadang-kadang sampai 40 50 markah hilang. Okey. Itu yang patut dapat A tiba-tiba tergelincir ke C. Oh uh, jauh sangat dia cikgu. Iya Akmal, okay. kalau dah hilang 30 markah. Oh uh, ya yeah, betul okay, juga. Okey. So eh? kena hati-hati. Ha, tak apa kita share lagi macam mana nak bina huraian. Okey. Okey, untuk soalan seterusnya Akmal. Nah, kita hmm. berdua je hari ini. Mm -hmm. Okey, gambar apa tu Akmal? Agak-agak. Dia minum ais lemon tea, cikgu. Ais lemon tea. betul Oh je kau kata. Saya ais lemon tea lah, cikgu. Penat saya tulis sebelah tu. <laughs> oh. Cikgu tulisan kecil, cikgu tak nampak. Okey, tak gambar apa. Gambar mengenai minum arak. Ha ah, -ha, ha. betul. Okey. Ha. <laughs> gambar tu mengenai minum arak. Aduh, hai. Okey, nak eh yeah. satu. Okey, soalan eh dah jumpa balik. Alhamdulillah. Ah, selamat okay. datang. Selamat datang. Welcome back guys. Alright. Okey, tiba-tiba nampak tiba tak -tiba, tiba -tiba, cikgu? Yamuna tiba belakang ada tangga pula. Uh, tadi tak ada tangga Yamuna, sekarang ada tangga. Ayuh. Oh, kau dah dia hilang dah lari <laughs> tadi. Okey, okay. tahu. Sorry cikgu, sorry cikgu. Okey cikgu, kita okay. sambung cikgu. Okey, kita sambung ya calon-calon yang berada di studio dan juga di rumah. Yeah. Okey, tengok soalan 6A 6A1. Okay, soalan ini yang berkisar tentang tajuk penyelesaian masalah menurut Islam. Oh lupa sini yang begitu Akmal. Ha -ha. Untuk kertas dua soalan hmm. satu ia bab satu. Okay. Bab satu ialah asas pemikiran Islam. Okay. Soalan dua bab dua pandangan hidup Islam. Bab soalan tiga bab tiga dia kata empat, hmm. iaitu institusi Islam. Kita ada kehakiman okay. Islam, ada sosial Islam, hmm. okay. Dan negara Islam. Okay, yang soalan nombor lima, sorry soalan nombor empat dia akan tanya pasal bab ekonomi Islam. Soalan nombor lima, dia akan tanya pasal uh, perundangan Islam. Mm -hmm. okay. Soalan nombor enam, dia akan tanya tentang penyelesaian masalah menurut Islam. Ini nombor enam saya ambil untuk tajuk yang ke-6. bab yang ke mm -hmm. ha, Kalau ambil semua, nanti tak sempat. Betullah, Kemal, eh? Betul tak, Kemal? Betul, Okey Walaupun sampai enam setengah, saya tak nak. Empat setengah saja. Okey, 6A1, berdasarkan gambar di atas, jelaskan dua sebab masyarakat masih mm -hmm. mengambil minuman yang memabukkan. Okey. Ha, kita kakak... boleh tanya mereka, cikgu. Ha, dari Dah belum? Cuba tanya. Ha, sebab kalau boleh, saya tak nak tanya Yamuna sebab dia penat uh, alihkan tangga eh, tadi. Ha, Yamuna dia penat alihkan tangga. Kita tanya ni lah <laughs> tadi kan. Tak sempat nak tanya kepada Nadia. Ya, ha, yeah, betul. Nadia. Nadia, adakah anda bersama dengan kita, Nadia? Ya, yeah, saya. Yeah. Ha, Okey, Nadia. Mungkin boleh jawab bagi soalan ini iaitu mm -hmm. berdasarkan gambar di atas. Jelaskan dua sebab masyarakat masih mengambil minuman yang memabukkan. Silakan, Nadia. Kurang didikan agama. Okey. Okay. Eh, kita okey. <laughs> kejap, agama. kejap. Kejap, Nadia. Ha. Kenapa kurang didikan hmm. agama? Ha, ha Sebab dia tak pergi uh, belajar agama. Ha. Nampak tak? Itu huraian, Akmal. Oh, okay. Senang, kan? Ha. Kenapa kurang didikan agama? Sebab tak pergi sekolah. Pun boleh. Boleh terima juga macam tu. Boleh lah. Okey. Ni ha. betul bahasa aku. Ha -ha. Boleh ah, boleh boleh. Boleh ah? Boleh ha. boleh. Ha. Oh, terus okey, okay, seterusnya seterusnya seterusnya. Seterusnya. Nadia, silakan lagi satu. terpengaruh dengan rakan sebaya? Kenapa? Okay, apa contoh rakan sebaya yang yang dia terpengaruh tu? Hmm. berkawan dengan kaki Nina Mahua. berkawan dengan kaki perempuan kaki minum arak. Kaki minum arak. Uh... Okey. Saya dengar kaki tempang tadi. Tu <laughs> saya nak double confirm tu. Okey, okay. dua jawapan. Tanya tepuk tangan untuk calon kita tu nampak tak senyum Ya, Akmal. Ah itu insyaallah dapat A lah tu. Ini ini semua muka-muka calon uh, keputusan cemerlang ni. Uh, A plus. Insyaallah. Uh, sama macam Akmal lah cemerlang kan. Yes. Okey. Uh, Akmal, sebelum yes, saya. terlupa saya. nak pesan. Kalau Aha. soalan minta dua jawapan, lebihkan dua. Dua. Okey. Dia minta dua, lebih dua. Okey. Tu tips ha, dia. Tips dia. Baik. Nak dua, lebih dua Akmal suka lebih kan? Saya satu, saya setia cikgu. Cik, saya tak cerita yang itu, cerita yang lain. Oh. Ha, nak yeah, dua. Yeah, yeah, lebih yeah. ke tak nak? Ya, yeah, bini saya oh. tengok cikgu. Ha, saya tanya yang betul. <laughs> saya tak saya bukan dah beli mining eh. Ya. Okey, okey. Baik okay. tahu saya. Cikgu? <laughs> ya saya. Boleh ah. <laughs> okey, sebelum tu, ha tengok kita punya arahan soalan. Okey, dia tanya dua sebab masyarakat masih mengambil minuman yang memabukkan. Ya. Yep dan dia ada empat markah. Automatik okay. bila macam ni Akmal dia soalan yang memerlukan pelajar atau calon murid huraikan jawapan dia. Mm -hmm. ha, kena hurai. Okey. Ha, tengok soalan yang 6A 2. Dua. Terangkan tiga tindakan yang boleh anda lakukan untuk mencegah masalah ini daripada ber berleluasa. Masalah apa Akmal? Masalah uh, meminum teo uh, minum okay. teh <laughs> <laughs> uh, ais. minum? Minuman yang memabukkan. Ya. Yep. Okey, so mm -hmm. sebenarnya benda ni ataupun soalan ni diterangkan tiga tindakan. Mm -hmm. Okey, mencegah masalah ini daripada berleluasa. 6 yeah. markah. So dua soalan ini akmal memerlukan calon atau murid menghurai jawapan dia. Hmm, okey. Mm. Okey, boleh kita terus? Boleh cikgu. Oh, nak tulis jawapan ingat soalan enam tulis atas sekali. Mm -hmm. Okey, lepas tu buat pemuka jawapan A1 punca masalah minum arak dalam kalangan masyarakat ialah mm -hmm. Okey, kita bagi jawapan. Ah, ha, tadi macam Nadirah. okay? dia sebut kurang didikan agama. Ah ha, betul lah, mm -hmm. kerana malas belajar. Boleh. Tentang Kalau agama. Akmal nak tulis kerana tak nak belajar pun boleh. Okay. Yang penting Akmal calon ingat yang calon berada di rumah mm -hmm. tolong buat huraian. Sebab saya biasa lihat pelajar punya kesilapan atau murid saya punya kesilapan, mm -hmm. mereka tak nak huraikan jawapannya. Jangan begitu kawan-kawan. Oh, maksudnya dia mereka yang menulis kurang didikan agama dan terhenti di situ saja. Ah, habis situ je. Okay. Ah, tak ada huraian. Tak nak macam tu. Baik. Ah, ingat tu. Boleh ingat calon eh yang berada di situ dengan kita ni. Ha. Kalau faham angguk. Ha. Faham semua angguk. nampak angguk ah, alhamdulillah. Ha. Sebab tangga tak jatuh. Afiq okay. reply WhatsApp ke Afiq? <laughs> <laughs> oh, dia bawa angguk juga. <laughs> Okey, oh, okay. ini contoh-contoh jawapan yang lain Akmal. Ya. Yep. Okey, memiliki iman yang lemah. Ah, mm -hmm. kita tanya kenapa iman lemah? Kerana selalu Manak buat dosa. dosa ataupun selalu melakukan dosa. Mm -hmm. Yang penting hurai Nampak tiga perkataan je lah, ke Oh ya. Ha cukup. Tapi kalau ada calon yang memang mm -hmm. dia buat ayat lengkap dan sempurna. Mm -hmm. Contoh macam ni. mereka memiliki iman yang lemah kerana sering kali melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah seperti minum arak. itu dah panjang sangat. Ya. Ah ha, itu pun boleh. Cuma tak ada masalah. Panjang, cuma pada panjang dah akan ambil masalah. Ah ya betul. Okay. Tapi kalau calon katakanlah pada masa dia jawab tu tiba-tiba dia kelulu lepas tu otak dia tak berapa nak betul tertekan hmm. kan? Hmm. Okey. Ah sampai situ je, melakukan dosa. Boleh? Okey. Yang penting benda tu ataupun ayat huraian itu ialah ayat yang bermakna hmm. dan difahami oleh pemeriksa. Ingat baca ayat tu kalau kamu ataupun calon faham maka penanda atau pemeriksa akan faham insyaallah ha, tapi kalau tak faham memang penanda tak faham. Ha okay. sebenarnya ada banyak jawapan lagi. Okay, ini saya sharekan teruslah jawapan-jawapan dia. Okay, okay. ha ini contoh-contoh jawapan yang sepatutnya calon tulis bagi soalan punca. Sebenarnya Akmal ada rahsia hmm. yang saya nak bagi tahu. Yaitu iaitu kalau soalan berkisar hmm. tentang punca berlakunya sesuatu masalah kebiasaannya jawapan dia hampir sama. Oh, okey. Ha, contoh soalan-soalan ini Akmal. Cuba Akmal tengok soalan 1, 2, 3 dengan 4. Soalan ini semua pasal kenapa berlaku sesuatu isu tu, sesuatu masalah tu. Mm -mm. Yang pertama, dua punca berlaku kes penderaan kanak-kanak. Yang kedua, mudah terpengaruh. Kan? Mm. Faktor manusia mudah terpengaruh dengan ajaran sesat. sesat. Nombor tiga, dua sebab gejala rasuah masih, masih belum, belum dapat diatasi. Yang keempat, dua punca masalah perceraian semakin berleluasa dalam masyarakat. Ha, sebenarnya Akmal, kebiasaannya jawapan dia semua macam ni. Oh, okey. Sama macam tadi Akmal. Nak patah balik ke? Ah, uh, tak payah cikgu. Tak payah. Ingat. Okay. Ha, kenapa saya kosongkan yang kat ruangan punca ni sebelah tu? Punca itu ialah kata, itu ialah pembuka jawapan. Dia ikut soalan yang ditanya. Kalau soalan ditanya Ha, punca berlakunya gejala rasuah. Mm -hmm. So kata ataupun pemuka jawapan dia ialah punca berlakunya rasuah ialah apa dia? Ha, sebenarnya semua sama. Oh, okay. ha, kebiasaannya akmal begitulah jawapan dia. Mm -hmm. Nampak tak? Saya minta, sorry, lembaga minta dua, calon ni bagi dua, empat, enam. enam. Ha, tapi jangan enam belas lah. Ah, ha, okay, tu yang saya galakkan. Kalau dia minta dua, lebihkan dua. Dua. Ha. boleh? Boleh, cikgu. Ha, okay. Jadi, kalaulah soalan tu berkisar tentang punca, mm -hmm. inilah dia punya jawapannya. Okey, apa saja punca inilah. Kebiasaannya begitu. Kebiasaannya. Kena baca soalan yang Kau jangan nanti mm -hmm. tiba-tiba punca, jawapan tu je. Okay. Dah, ha, yeah. kau terajaran sesat. Ah. Ah, kamu macam tu. kena baca soalan. Okey, okay. kebiasaannya. Ha, saya kata kebiasaannya kalau soalan tu berkaitan dengan punca, mm -hmm. antara jawapan yang sesuai inilah jawapan dia. Bye. Ah, dekat rumah calon boleh ambil snap gambar dekat dekat ni, dekat uh -huh. kamera atau dekat skrin TV masing-masing. Ya. Yeah. <laughs> Lupa dah saya. Okey. Boleh okay. terus Angman? Boleh. Boleh. Boleh okay. cikgu. Kita uh -huh. tengok soalan yang ini, 6A2 tu, tindakan yang saya boleh buat. okey, tindakan apa yang boleh dibuat untuk mencegah masalah ini daripada belum rasa. Okey, apa dia? Okey, kalaulah kita minta tolong kawan kita, Afiq. Ha. Bila tak... ya. dengar Afiq, ha, cantik seming besar dia kat atas tu. Itu juga yang kau nampak. Ha ya. Okey Afiq, silakan Afiq. Apa jawapan Afiq 6A2 tu? Ceh cadang jawapan. Ya, Afiq, Afiq kat sana hujan ke Afiq? Boleh dekatkan sikit tak mic tu? Awak punya mic tu. Hujan, hujan, hujan. Dekatkan sikit mic. Mic awak tu. Ha. Ah ha, okey. Uh, mendalami ilmu agama seperti belajar dengan ustaz yang bertauliah. Ha, mendalami ha. ilmu agama. Itu contoh jawapan. Boleh? Mm -hmm. Mendalami masalah? ilmu agama bersama dengan ustaz yang bertauliah. Kita kena sebutkan nama cikgu tu. Macam contoh cikgu Zazali. Ha, tak boleh. Tak ya. Ah ha, tu pemberitaulian. Sifat dia cukup. Oh, okey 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 ha, okay, okay. Sebab nanti tak pemeriksa tak kenal saya siapa. <laughs> siapa Zazali ni? Ha, ha. Susah pula pelajar nak jawab. Tapi sebenarnya Akmal, jawapan-jawapan ya. yang biasa yang boleh kita share ataupun kita berikan kepada calon. Uh -huh. Okay, kalau soalan tanya pasal cara mengatasi, yeah. ha, kita boleh ini jawapan-jawapan yang sesuai. Kenapa ada nama sahabat saya di situ? Ha, sebab, Wahai cikgu? Sebab so Zazali Fitri yang tulis. Bukan saya. Oh, Fitri. Oh, salah ha -ha. oh Nampak the Nampak tak? Saya pun pandai. <laughs> <laughs> Tapi, Akmal. Sebenarnya, Akmal. Kalau soalan tanya pasal cara mengatasi, <laughs> apa saja soalan... Atau, sorry. Kebiasaannya, kebanyakan soalan yang tanya pasal cara mengatasi sesuatu masalah, <laughs> ini antara jawapan yang boleh digunakan oleh calon Bye. untuk menjawab. Boleh Akmal. Okey. Alhamdulillah. Boleh kita terus? Boleh cikgu. Ada apa-apa nak tanya saya Akmal? Uh, saya nak tanya kita boleh teruskan tak cikgu? Ah uh, boleh alhamdulillah. Kita teruskan. Okey. Saya okay. tambah ada tip tambahan. Kalau soalan tanya pasal ataupun berkaitan tentang implikasi atau kesan buruk. Ah oh, oh. uh, okey apa saja. Okey implikasi kesan amalan pencuri robohan huraikan hmm. dua akibat kesan sorry dua akibat kesan hmm. buruk pekerjaan haram terhadap individu. Ah uh, okey ha. sebenarnya ini jawapan yang paling sesuai Akmal. Okey. Oh. Ah okay. ha, okey boleh. Okey kalau dia pasal individu itulah okay. jawapan dia. Kalau masyarakat inilah jawapan dia. Mm -mm. Okey kalau pasal negara inilah jawapan dia. Cuma saya nak pesan kalau soalan tanya pasal masyarakat mulakan jawapan dengan masyarakat. Okey. Ah ha, untuk mengelakkan calon keliru. Keliru. Alhamdulillah. Okay. Oh, aku pun macam penat pula. Boleh terus? Ah ha, itulah saya nak minta mungkin sahabat-sahabat kita kalau nak tanya soalan apa-apa terlebih dahulu kepada cikgu Zazali. Ada soalan ke nak tanya kepada cikgu? Macam so kita meneruskan? Kalau tak ada, geling kepala. <laughs> ha, tak ada, Alhamdulillah. Ha, ya. okay. Oh, Max. Max yang terus tunjuk ini. Oh. kita tak sempat tunjuk. <laughs> ya. Okey, cikgu. Okey. Okey, ini ialah soalan yang special sikit Akmal, soalan nombor yeah. 7A. Rakan anda mengalami kesempitan wang. Boleh saya baca kan soalannya? Boleh, boleh cik. Ke Akmal nak baca. Akmal nak baca. Okey, rakan anda mengalami kesempitan wang dan memilih untuk memper apa kan cikgu itu? Mempertaruhkan. Mempertaruhkan baki, wang, wang. yang dimilikinya untuk berjudi. Yeah. Dia berhasrat untuk membeli nombor eko dengan harapan dapat keluar dari masalah itu. Huraikan Cara untuk anda membantu rakan anda, anda ha. markah soalan ini. Ah, ha, Okey, Akmal. Ya. Kalau soalan yang sebegini rupanya kita akan panggil ini soalan kebat. Okey. Ah, ha, dia tak minta berapa jawapan yang calon perlu beri, uh -huh. tapi markah dia enam markah Ataupun pun uh -huh. empat markah. Uh -huh. ha, saya kata enam sebab saya takut tahun ni ada soalan kebat yang enam markah. Oh, okay. ha, kita takut macam tu. Jadi kita siap-siap awal lah uh -huh. ha, untuk persiapan bagi calon-calon kita. So bila soalan kebab, Akmal, uh -huh. okay kita dah kita dah kongsikan sebelum ni uh -huh. cara nak buat, okay? Uh -huh. so, ini ialah contoh cara nak buat soalan kebab. Okay, jawapan dia begini, Akmal. Ha, cara untuk membentuk kawan saya ialah ini dia. Oh, okay. Ah, ha, okay. So berikan nasihat. Kenapa nak beri nasihat? Kurayan uh -huh. dia apa? Contoh nasihat itu apa? Memberikan penerangan tentang keburukan ber judi. Hmm. Okey, kesan baiknya apa? Apabila saya menasihatinya, dia mungkin akan berubah. Hmm. Okey, apa punca dia terjebak tu? Mungkin iman yang lemah. Hmm. Okey, sebagai seorang rakan saya boleh mengajak dia mendalami ilmu agama itu menyelesaikan masalah dia. Okey, untuk mengelakkan diri daripada melakukan dosa. Dan last sekali akmal kesimpulan dia, oleh itu kita perlu melakukan perintah Allah supaya hidup akan diberkati. diberkati. Okey, ya kubara kaftanun. Ya, khabar kata. Alhamdulillah tiba-tiba katanya -tiba macam tu. Terkejut saya. <laughs> Tapi Akmal okay. sebenarnya yes, jawapan yes. dia bukan menasihati saja. Uh -huh. Ada jawapan-jawapan yang lain yang kita boleh share. Contohnya, kalau calon kata mengajak dia mendalami ilmu agama, mm -hmm. pun boleh. Okay. Lepas Pasti okay. yang kedua, meminjamkan duit kepadanya pun boleh. Okay. Saya tak ada duit. Akmal ada. Akmal bagi saya pinjam. Mm -hmm. Boleh? Okey. Yang ketiga, bawa dia pergi jumpa ketua masyarakat. Siapa contoh ketua masyarakat tu? Ketua, ketua ah ha, apa itu katau kampung pun boleh okay. ketua komuniti pun boleh ah ha, yang keempat ni boleh tak bawa dia eh janganlah cikgu ha, ha. ingat calon tak boleh bagi jawapan yang menyalahi peraturan dan hmm. menyalahi hukum agama hmm. ah ha, tak boleh kalau bagi jawapan yang menyalahi peraturan dan hukum agama jawapan hmm. tu automatik akan dianggap jawapan yang salah salah ah ha, tapi inilah dia punya jawapan sebenarnya kibat dia terbuka Ha, calon boleh bagi beberapa penyelesaian masalah yang dirasakan hmm. betul. Hmm. Itu ya. Cuma kebat ni tolonglah jawab. Sebab kebiasaannya calon Akmal, dia tak nak jawab kebat, dia kata susah. Oh, okey. Ha, cikgu soalan susah, cikgu macam mana nak buat? Tak apa, soalan susah, jawapan dia senang macam tu je. Oh ya. Yeah. Ha, okey, jawapan ha. dia sebenarnya berkisar tentang apa yang calon ataupun pelajar atau murid hadapi setiap hari dalam hidup mereka. Hmm. Sebenarnya. Okey. Okey. Boleh. Faham. Alhamdulillah. Boleh, cikgu. Akmal punya muka berseri-seri. Menunjukkan dia memahami apa yang kita sampaikan hari ini. Iya. Yeah. Alhamdulillah. Okey. Okey. Okay, <laughs> yeah. Okay. Okay, okay. Soalan jangan. Okey, ini last. Soalan mm. kebat. Okey, saya baca. Rahimah diberhentikan kerja akibat pandemik COVID-19. Okay. COVID-19, minta maaf. Situasi ini menyebabkan dia kehilangan pendapatan tetap setiap bulan. Mm. Walau bagaimanapun, dia memiliki seutas rantai emas yang dianggarkan bernilai RM10,000. Malaysia cadangkan hmm. langkah yang boleh diambil untuk dia keluar dari masalah ini menggunakan pendekatan sistem muamalah Islam. Ah okey so sebenarnya hmm. Akmal Calon mesti jawab untuk sistem muamalah Islam sahaja. Mm ha -hmm. ah, okey kalau pelajar atau calon dia faham, diingat balik tajuk-tajuk yang berkaitan tentang amalan muamalah Islam, mm -hmm. calon boleh bagi jawapan sebenarnya. Ya, yeah, dan ah. mungkin kita boleh terus melihat jawapannya, jawabannya Cikgu. Jawapan oh, okey. Okey. So cadangan jawapan ialah Ar-rahnu. Ah ya, yeah. ah, Ar-rahnu. So Betul. apa di Ar-rahnu? Kerana Ar-rahnu merupakan cara untuk mencaga emas yang dimilikinya untuk mendapatkan wang ataupun mendapatkan pinjaman. Yeah. Ha, terus buat huraian Huraian 1, huraian 2 Sampai habis Sampailah Kesimpulan Baik. Alhamdulillah. Alhamdulillah Dan sebut pasal kesimpulan cikgu Mungkin cikgu boleh uh, Orang kata beri rumusan lah Ataupun dapat memberi kesimpulan Mengenai apa yang kita belajar pada hari ini Dan sekaligus Cikgu juga boleh memberikan orang kata uh, Ucapan kepada calon SPM Yang mengambil subjek Tasawuf Islam ini cikgu Silakan InsyaAllah Terima kasih Akmal okay, Peringatan untuk semua calon Yang berada ha. di rumah maupun bersama dengan kita pada petang ini hmm. Peringatan saya ialah Tolong ikut peraturan dan juga cara menjawab soalan kertas tasawuf Islam dengan betul. Mm -hmm. Kertas satu ikut peraturannya. Kertas dua ikut peraturannya. Ya. Dan yang kedua huraian, tolonglah calon buat huraian. Okay. Dan yang ketiga kebat, soalan kebat calon tolonglah buat soalan kebat itu. Tak apa guna bahasa-bahasa yang mudah pun mm -hmm. boleh. Yang penting mm -hmm. difahami. Jangan guna bahasa dialek daerah. Ketiba okay. keluar bahasa Jawa. Ha, kita tak boleh ha okey boleh guna bahasa hmm. yang mudah dan bahasa itu difahami dan yang oh, penting okay. jangan tidur masa <laughs> menjawab peperiksaan contohi akmal dia tak pernah tidur masa dalam kelas ya yeah. Ah, cikgu terpaksa cikgu. <laughs> <laughs> kalau tak cikgu macam mana saya nak jawab ah, soalan cikgu. Okey, baik cikgu. Ah, mungkin kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada rakan-rakan kita daripada SMK Pilihan Hari ini iaitu SMK Surabaya Perdana Batu Pahat Johor dan juga SMK Tanjung Puteri Resort ah, daripada Pasir Gudang Johor. Terima kasih semua kerana dapat bersama-sama dengan saya dan juga cikgu Zazali dan all the best. Okey. Alright, cantik daripada anda semua, kami juga dan saya mewakili uh, tim produksi Road to Success ingin mengucapkan selamat maju jaya, all the best untuk bagi subjek tasawuf Islam. Cikgu minta maaf lah cikgu eh. Okay. Kalau ada tersalah kata ke apa ke, gurau-gurau cikgu eh. Okey, tak apa. Okey, kepada anda semua selepas ini kita jumpa dalam Road to Success SPM 2020. Terima kasih. Assalamualaikum. Thank you cikgu. Okay. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Muhammad Zaidul bin Misni ayah kepada Nur Aliyah Naliyah binti Muhammad Zaizul, pelajar SMK Surya Perdana yang sedang menduduki peperiksaan SPM sekarang ini. Saya mendoakan kejayaan untuk anak saya dan juga seluruh pelajar-pelajar atau -pelajar, calon-calon SPM 2020 SMK Surya Perdana. Mudah-mudahan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Mudah-mudahan diberi kejayaan yang cemerlang kepada semua calon-calon Assalamualaikum saya Puan Juraida Binti Sukor, ibu kepada Nisa Idina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana, mendoakan anak saya dan semua calon SPM 2020 akan berjaya dengan cemerlang dan jadi insan yang hebat pada masa akan datang. Sekian, Assalamualaikum.